So saya ada lampu lap-lip untuk isteri saya. Ya. Look surprised with you. Alhamdulillah, baru aku nak cakap. Aku dah nak tuntut benda Allah ni. So, aku dah pasal tu lah. Mampus, tak jadi gaduh. So, kita nak pasal hari ni. Dah ada raya ada ha, tak ada juga. Habis kita nak marah. Tak lah, sampai ada. Tak nak lap, so kita nak lip. Kau dah ready belum? Dah lama aku ready, faham eh? Ini je yang ada, aku dapat cari. Just on it, okay? Kau nak tengok tak? I want to see. Kau nak tengok eh? Okay. On. Yeah. Go. Yeah. Yeah. So nice. Suka tak? Yeah, alhamdulillah cantik. Okay. So, thank you.